Sedih melihat isteri Uyana Arshad menahan sakit selepas pembedahan appendiks dan keradangan pada rahim, penyanyi Raja Cairan juga merasakan seperti dirinya tidak berguna. Memang sedih apabila melihat isteri meronta-ronta tentang sakit, tetapi saya tidak boleh berbuat apa-apa untuk bantu, hanya mampu berdoa saja. Ketika itu saya berharap kalau boleh sakit itu dipindahkan kepada saya dan biar saya yang tanggung. Saya rasa diri ini macam tak berguna kerana tidak boleh membantu. Uyana menjalani pembedahan appendiks di sebuah pusat perubatan di Shah Alam pada Isnin lepas. Bagaimanapun, dia terpaksa ditahan di ward untuk pemeriksaan lanjut kerana mengalami keradangan pada rahim. Syukur dan kandungannya sihat dalam keadaan baik sekarang ini dan doktor nasihatkan supaya berehat selama 2 minggu. Selepas melihat keadaan isteri, barulah saya faham bagaimana perasaan seseorang yang kita sayang dalam keadaan sakit namun tidak boleh berbuat apa-apa.